遇见的人只有下课铃，一心要在操场等你，笑脸真的是难得可以，带你去吃草莓冰淇淋。Mele, Shin, Shin, ini tu Mele, ha lagi dah. Cepat itu Ryan ni siapa macam orang lara bos Shin. Don't leave me, baby, please. I feel so pain. Again, come back that place. What do you think? In my heart, blacklist. Tapi sayang kita mau kita penghuni semua yang suka mau dengar. Kalau nyanda mau dengar, kita nyanda mau paksa. Itu ngoni putinya, bukan kita putinya. Ini kita putih sayang, kita ada rasa bertunangan. Saya belajar Melayu dah sikit-sikit lah. Oh. Madu. Madu. Direbuskan dan dikeringkan madu matang selama seminggu. Keras. Keras ya, macam mana nak makan? Sangat keras ini. Dabung, zagu, dabung, zagu. Buat lubang. Lubang lagi dah. Oh, tarik. Malaysia busku power. Tongka Ali power. Tarik. Satu tarik madu buat berapa? 16,000 kali madu. 16,000. 100% handmade. Pancuci mulut. Satu, dua, berapa? Empat. Lapan. 16. 32. 64 178 belum lagi dah. Belum lagi. 2000 dah. 4096 berapa 8, lama? 7, 3 hari ke? 192 16,000. Wow. Rambut Rosma. Rambut Rosma. Sini dah. Satu, dua, tiga, wow, bagus. Okay. Buat coklat flavor, coklat Oreo, coklat. Campur, coko, gulung. Habis saya cinta awak. Sepuluh pisu, 7,000. Mau balik buat dengan hadiah. Boleh lah, mau discount lah, discount. Discount. Mau irong ke? Keluarga set, irong.
Wah, banyaknya. Banyak, berapa banyak? Ibu ayah Najib Losmas, Lee Jongwei, Sazuan, Sazuani, Amira. Okay. Oh, boyfriend. Boyfriend. Tiga boyfriend. Oh, tiga boyfriend, ramai ya. Okay. Ayah?